Tao. Oh, il y a bien. Non. Aju mama ya kui kitu mo ilama insili. Iya sura. Iya pawa sili jine. Iya sili. Amalian, dibeli lah mama. Saya kadang-kadang dia bawa entah apa sih dek. Toh, mama ya kan kuncin nama kuncin nanti kan kapo mahaya. Bun jang Allah ka, nanti mengkoran kariwa. Abi mama dia kurang. Bo. Kamu cile gua ni mama. Ini, ini, ini mama. Why, why? Nak kalah dia bawa. Là y a un là, tu me dis la peur. Non. Vu la peur, tu nous. Ouais, ouais. Moi, tout le monde a un bel lien. Ah non, non, non. T'as pas oublié, là, y'a. Je crois que tu m'as dit là. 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 Hey, 我看这里的大姐，我朋友他。哦，除了看，这做的几个啥作业，要看那边要做了。弄弄。你先走了。我来接。你来接先。你先出门出来，干了。要不嘛？要不嘛？哎。 Lain, emak juga nak kurang ngah, kan kurang ngah bila kau jam memang. Enam orang nak buna kau normal biar ni bi. Jaga mana tuan, su, su. Siapa semua? Hai, hai. Ni biar biar. Ayo, ayo nak jah. Ayo nak jah deh. Allah benda apa? Siapa bu? Yang kiri. Kerja, ini jangan kau tawal. Ah, tu mana juga ni? Boleh lah ni lah. Boleh lah. Boleh lah. Mama ambek. Ini ada yang ya lor. Ini wali jangan piar lor. Sekarang aku sih menjadi lebaran mengkapau gara. Kan di dua kereta sakit ni ada waktu cek ibu kiu yang lor. Apa kalau bela tu kain? Si Filipina di ibu kiu yang kene jauh gara. Tawal. Si Filipina orang apa bela ni? Ibu kasa aku. Ibu apa tu mama ini kau buat mana? Ni macam ini nak bangkang yuri dulu. Biar aku mama ibu jaman tengah farat tatata. Kau ayolah aku bangkang yuri kuya. Boleh ilam lah boleh embak kiri kuma. Kenapa ilam? Tak kau cinta aku ni kuma biar ni utarang. Ah, mak ayah bawa tuan baru pernah membangkang yuri baru ayah kah kandu. Dah boleh ku dah ku kanyali. Ah, belanga tarai poko. Ya, eh, tarai poko mana ilam kiri kuma? Belanga buar, yang mana? Eh, tanya kerja di depan. What? Ya. Soal jami ini kau kesana ya. Ira nak bernanda nyomak anak cepat jemput dia abu ni, ah, aha, ina tapo kan? Ibu nak kau mainnya, canggung mengali, ina, kara, lono, ilono yang, oh, tersanggung kan? Bintang, bintang, alu bayam yang mengalau, 2016, 2016 ni, sampai teman yang cenderung alu bayam tu, biwala, ah, orang tu dah nampak bosu, macam saya yang garau, ah, cuma dia sikit yang bang, agak cakar koreng. Cakap temui macam dia ke bunga no apa kalau cakap udin abah sih kalau cakap sorry sorry aja lah kalau tinggi awak cina gaya tipu iban. Bakul, ay, kau mau apa ya lo? Ah, kau lah. Ah, lama lalu. Kalau, lu nggak suka kau embang, enak banget bangun. Eh. Ya ya mana ya, mana yang kui jatuh pelak biasa. Kalau baca lah mawanya lah, kui buat na na bica bini muni kau. Baca kah ambil. Hai, hai. Bodoh.
Blake ni anda yo iwo ma charge ya kinan wo ya emo check it da ku ganim tor ki le mu por pak wo pe ona pe idu do ni ba checha na ya ya be be to da bi lo Ah, il y a un peu de temps.